Pantera lah. Ensure lah, betul lah. Lebih banyak saya Pantera. Itulah. Dah menyeruk situ lah. Ya, seorang serang. Ni map bahar. Oh. Macam cepat lah. B tak ada orang jaga. Tak ada. Dah gua, dah gua. Dekat tebing L tu lah. Back. Ha, T ada lah. T ada. T dah mati eh? Dah ada lah. Okay, okay. Top, top seorang. Top dia. DD eh. DD? Suas, suas. Takkan ni DD? Laju lah anak DD. DD last. Eh. Mission accomplished. Aduh, yang lari depan aku terperanjat. Memang danger. Tiga bom saya sampai. Alah. Mid pushing eh. Eh, habis smoke eh. Oh, ya ada. Boom. Dia set je tau eh. Dua eh. Mami, buat aku sak. L L. Nice. L L. L. Mission accomplished. Nice. Nice. Ni siapa 3 star tak malu ke? Ini tempat 2 star je lah. Mid. Tak ada eh, Koko. Ha. Eh, masuk lah. Dah masuk lah. Oh. Tolong bos. Eh, tak bos. Kok? Eh, bos. Eh, dalam. Dalam A, dalam A, dalam A. Tembus. Waduh. Ada claim tak ada? Tak ada lah. Sidik, kau tanam claim. Tanam kat T lah? Tunggu, tunggu. Boleh punya bom. Letak kat T lah? Beast smoke eh. Meeting, meeting. Hey, kena kepala. House dia dia. Body, body, body. Body, body. Dua, dua, dua. Satu diri. Satu diri, satu kau. Hey, dua, dua. T eh. Masuk. Dua-dua T. Dua-dua je. Mission failed. Uyuh. Uyuh. Itu dia korang punya tak. Dia dorang rush A eh. Mid ada ramai. Memang tanam ah. Eh, tembus bodoh. Dah masuk, dah masuk, dah masuk. Dia tembus ya. Memo. Ada lawan. Debek, debek. Mission failed. Belakanglah anak. Itu arah seorang. Ya mah. Arah seorang. Hmm. Aku rasa memang macam lain semua depan sini. Aduh, eh, sial lah. Tak kena eh. Iwa, lag boom sial. Lag boom. Eh, tolong push up lah. Ada ramai lah anak. Ada tiga lah. Eh, hey, datang. Body, body low, body low. Datang. Tangga, tangga, tangga. Dua ni lah. Soal ni. Try plan B lah. Slow sikit lah ni, comfort rush. Haa, parah abai. Eh, babi je, tak ada image bodoh.
Weh? Kau satu. Kau. Headshot. Masuk, masuk. Dia bang. Sebab, sebab, sebab. Meeting ada. Set dia, set dia. B, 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 B. Dia tengah set B. Eh, B, B datang, B datang. Tanah, tanah. Aduh. Wa ilaha illallah. Freezing ke? Tak tahu. Eh, bila tak nice lah? Hmm, asyik. Banyak saya grenade. Hmm. Eh, apa sikit? Luar ada claymore, jangan lalu T tau. Luar ada claymore. Oi. Balu tu. Benda apa? Speak. Push one. Nice. Back A ya? Wa ilaha illallah. Eh, dalam B, dalam B, dalam B. Belakang kau mak. Belakang B, belakang B. Hmm. Dekat top datang, dia ada, top datang, dia ada. Datang, datang, tolong. Lagi, share dia jalan. Tembus lah, main tembus lah. Main smoke ah. Bomb aku bos. Alamak, satu kat meeting satu kan. Ya ya, aku lihat klik. Dia helmet tadi ah, yang tu top dia. Tak ada lah. One, say one. Eh, di, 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 di. Eh, eh, eh. Cao, cao. Nice. Three, then last. The bomb has been defused. Oh, dia, dia. Hah, kat kau? Tak. Dah kerja aku. Hey, dah pergi L. L! Ambil point lah. Point apa? Ambil lah. Habis dia tahu aku tu. Jadi ke? Ya. Ada bom tu? Eh, dia ni. Nice. Nice. Nice lah. Okay. Dua para dah mati. Alah babi. Aku smoke lah. Set lah. Dalam A ya, dalam A ya. Dalam A, dalam A. Dalam A, dalam A. Okay. Eh, kena, kena. Dalam A, dalam A, dalam A. Dah situ, situ. Semua dalam A. Nice. Sama plan, sama plan. Oh. Cuma tengok atas dulu Misha, tengok bom. Eh, eh. Bira sini. Bayar bos. Dah, dah, dah. JP house ada eh, JP house top. Set, set, set. Kamu ya, kamu ya. Set, set. Body, body, low, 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 low. Alamak, tembus lah. Tank ah. Nice. Tanah, tanah, tanah. Bos CD eh, dia bos CD. Slary, slary. Alah. Pak you. Dia kejar Harry you, kau biar bos, kau biar bos. Kau dengar bom. Aku rishish ya. Jepang lah, kasih point lah. Basis ya. Eh, MVP lah, boring lah. Tak ada aku tak boleh carry lah korang.